Saya perlukan masa untuk pulih. Saya tak tahu sampai bila saya akan jadi macam ni. Tapi saya tak boleh paksa diri saya. Okey? Saya kalau boleh, saya nak elakkan benda-benda ni semua. Saya nak elakkan daripada kita sama-sama nak menaruh harapan. Takut nanti sakitkan hati sesama sendiri. Saya tak nak benda-benda macam tu. So, saya rasa lebih baik kita ikut haluan masing-masing sekarang ni. Okey? Bagi masa untuk diri masing-masing. Saya tak boleh paksa diri saya. Saya minta maaf. Saya terus terang dengan you. Saya tak nak bagi alasan. Saya just straight forward je. Okay? Saya minta maaf.